Cari Sadil. Bagaimana? Sadil Ramdhani kepada Rizal Ghazali. Cantik. Mungkin crossing ke tengah daripada Rizal Ghazali. Mencari Pak Tesu. Second post mencari Pak Tesu. Cantik hantaran daripada Rizal. Mungkin sedikit kuat Pak berada di situ. Namun tidak berjaya untuk menghalakan bola ke arah tiang gol. Kita saksikan aksi menarik daripada Rizal dan Sadil. Backheel daripada Sadil kepada Rizal yang membuat crossing cantik mencari Pak. Tandukan Pak Tesu sedikit kuat. Hantaran. Siapa berada di situ? Bahaya bagi pasukan Sabah. Seperti yang saya katakan, tentunya Harold Gulon yang dicari. Namun sedikit kuat bola hantaran daripada Zakuan Adas sebentar tadi. Sepakan gol bagi pasukan Sabah FC. Kita saksikan hantaran ini cuba mencari Harold Gulon. Walaupun Pak Tesu dan juga Jackson De Souza ada di situ. Neto flick kepada Sadil. Cantik. Sadil bagaimana? Mencari larian rakan kepada Badrul Bahtiar. Mungkin peluang bagi pasukan Sabah FC. Badrul Bahtiar! Tinggi sepakan itu. Satu hantaran yang menarik daripada midfield, daripada Sadil. Mencari Badrul Bahtiar. Berjaya menewaskan pertahanan pasukan NSFC. Namun sepakan daripada Badrul agak tinggi melewati palang. Kita saksikan Sadil membuat through ball menarik. Tidak berjaya digapai oleh Kusaimi. Mencari masa, ruang dan peluang. Sepakan itu agak tinggi. Sepatutnya bola itu menerjah jaring. Mencari Neto Pessoa di hadapan. Mungkinkah berjaya dia dapat bola? Dijatuhkan. Penalti! Pengadil memberikan sepakan penalti. Shihan Azmi dikatakan mengasari Neto Pessoa. Zulkarnain bin Zakaria meniupkan whistle. Challenge yang dilakukan oleh Shihan. Zulkarnain Zakaria mengatakan itu satu terjahan ke atas Neto. Kita saksikan Neto yang berlari. Shihan membuat satu rempuhan ke atas Neto Pessoa. Walaupun beliau berjaya menumbuk bola itu, namun terjahan seterusnya itu memberikan pengadil tidak teragak-agak untuk meniupkan whistle. Mengatakan itu merupakan sepakan penalti. Masa kecederaan sudah tamat. Menantikan Neto untuk membuat langkah. Neto Pessoa diselamatkan oleh Shihan Azmi. Cantik. Pengadil meniupkan whistle. Sepakan penalti daripada Neto Pessoa diselamatkan oleh Shihan Azmi. Tamat permainan separuh masa pertama. Ada 45 minit lagi untuk mereka meneruskan permainan. Terus mencari gol. Kita saksikan Neto Pessoa mengambil keputusan menyepak di sebelah kiri Shihan. Dan Shihan Azmi lebih bersedia, agak gembira penjaga gol pasukan NSFC ini. Adakah mereka dapat melakukan sesuatu daripada sepakan percuma ini? NSFC daripada Kuzaimi mencari rakan di hadapan, agak perlahan atau rendah peluang. Bagaimana? Khair Jones! Gol! Sepakan kaki kiri Khair Jones! Berjaya menerjah jaring, menewaskan Khairul Fahmi Cikmat. Minit yang ke-51, ini yang saya katakan sebentar tadi. 5 minit pertama mereka mengasah. Itu yang mereka dapat. Gol jaringan Khair Jones. Sepakan Ahmad Kuzaimi. Tiada seorang pun pertahanan Sabah berjaya mengeluarkan bola tersebut. Tenang, ada masa daripada Khair Jones. Dan akhirnya sepakan beliau tidak berjaya ditepis oleh Khairul Fahmi Cikmat. Untuk gol pertama, kita saksikan sepakan ini. Clearance cuba dilakukan oleh Badrul Bahtiar. Namun agak lewat Pak Tesu menutup bola itu. Padu sepakannya menerjah jaring. Sekali lagi, ada satu, dua, dua saat, satu saat setengah untuk beliau mengambil masa dan menyepak. Jaringan yang cukup cantik. Semangat, gol semangat untuk pasukan NSFC. Kepada Amri Yahya, Amri cari rakan ke bahagian tepi kepada Rizal Ghazali. Peluang mungkin bagi pasukan Sabah membuat cross ke tengah. Cross yang cantik kepada Neto Pessoa. Diselamatkan oleh Shihan Azmi. Satu tening daripada Neto. Sepakan penjuru bagi pasukan Sabah FC. Amri Yahya akan mengambil sepakan ini. Sedikit positif kemasukan Amri dan Irfan Fazail. Rizal membuat hantaran tening daripada Neto.
shoot diselamatkan oleh Shihan yang cekap setakat ini menyelamatkan beberapa keadaan bahaya. Sadir Ramdhani! Shihan Hazmi jaya menepis bola itu. Agak bahaya sepakan daripada Sadir Ramdhani sebentar tadi. Ketika perlawanan pre-season Piala Sabah Maju Jaya dilakukan di Stadium Likas, beliau menjaringkan gol menentang pasukan Kelantan TRW. Dan hari ini hampir-hampir menjaringkan gol lagi. NSFC agak leka. Rizal Ghazali peluang pada ketika ini. Mampukah mereka melakukan sesuatu? Ada Sean Selvaraj. Khairul Fahmi Cemat menyelamatkan keadaan untuk sepakan penjuru di minit ke-93. Itulah sekali-sekala selepas asakan-asakan dilakukan. Disaksikan Rizal Ghazali terlepas bola itu. Berjaya Izzuddin Roslan untuk menunggu Sean Selvaraj. Placing yang cuba dilakukan. Khairul Fahmi Cik Mat berada di situ. Sean Selvaraj membuat pressure. Masa tamat. Kemenangan untuk pasukan NSFC. Perlawanan pertama Liga Super Malaysia 2022 hasil jaringan Khair Jones di Likas. Sabah FC 0, Negeri 9 FC 1. Kemenangan untuk pasukan Hobenjang Hobenjang.